Bursa Malaysia dibuka lebih rendah pada awal dagangan pagi. Sehingga 10 pagi tadi, penanda aras utama indeks FTSE Bursa Malaysia FBMKLCI susut 3.58 mata kepada 891.60. Antara saham aktif, Sapura Energy susut 2 sen kepada 77 sen, K-Star WA rata pada 5.5 sen dan VZ1 rata pada 14.5 sen. Saham yang mencatat keuntungan tertinggi, FNN naik 68 sen kepada RM34.90 dan BAT naik 40 sen kepada RM25.12.